Lotto semua ni. Sikap ni mungkin ni, ni video. Nana pun no. Si. Siti. Jordan, ini juga Jordan. Video anda yang apa ini?
Let's go rin yung skor itu. Balik. Tait. Sana tayo isa. Loy kayo, isa. Tris. Jordan Jordan boy. Condition kayo ron. Oh. Oh, happy ka po doon. Oh, para slide. Basketball. Wala pang video. Foul. Side. Zero.
4-0. Malam kali. Ya tak di sunda anjur tu ni. Ya, wagi kita. Oh, kita. Side. Oh, balik ke pun ini mu. Position kira. Doha. Biar pilih jurutan ini. Rare perdawin perdawin apa perdawin perdawin ya tentu tuh spartos buang ni rare. Oh, game sedos. Dos bung. For the win. Balak. Aile sa to. For the win. Thank you.
super. Yang nga sa ilis, Jordan eh. Ayang nga siya, Jordan ka. Tapos na lang.